Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini kita belajar tentang tajuk 13, iaitu tajuk kesatuan. Okay, kita tengok kat sini. Apa tu kesatuan kan? Okay, pernahkah korang lihat karya seni yang ada macam-macam unsur tapi nampak bersatu? Okay, seni doodle merupakan satu karya. Ni doodle. Okey, salah satu karya yang ada ciri-ciri kesatuan dan dalam seni lah, dalam karya seni. Okey. Kita tengok lagi. Doodle ni senang je, korang boleh buat. Okey, definisi kesatuan. Okey, apa maksud kesatuan? Kesatuan adalah hubungan antara unsur seni yang membantu dalam menghasilkan karya seni visual. Okey, maksud dia hubungan antara unsur seni. Ha. Gabungan ini merujuk kepada tajuk dan mesej yang sama serta saling melengkapi antara satu sama lain untuk menghasilkan makna tertentu. Ha, tu maksud dia. Maksud kesatuan ni, awak ingat je lah, dia gabungan. Okey? Dia bergabung semua sekali. So, dia jadi satu. Ha. Okey, ciri-ciri kesatuan ni macam mana? Kita tengok ke bawah. Okey, kalau ciri-ciri kesatuan pada alam semula jadi. Okey, contoh dia pada jalinan pokok. Ha, awak nampak tak? Nampak macam sama kan? Ni kesatuan. Okey, kita tengok pula pada corak burung merak. Ha, corak burung merak ni nampak tak corak dia tu? Belakang ni pun sama. Awak akan nampak, tak nampak serabut kan. Awak akan nampak macam okay, just nice. Ha, awak akan rasa macam tu. Okay, next adalah kesatuan pada jalinan yang sama pada bunga rafflesia. Ni, ni lah jalinannya. Kalau sentuh ni, awak dapat rasa dia punya ketul-ketul ni. So, maksudnya jalinan apa? Jalinan sentuh. Okay, nampak corak dia macam dia tak tersusun pun, tapi dia still nampak sedap mata mandang. Ha, senang cerita macam tu lah. Okay, itu pada alam semula jadi. Kalau pada objek buatan manusia, objek buatan manusia, kesatuan pada reka letak susunan perabot. Okay, kalau tengok ni kan. Okay, susunan perabot dia sama. Dia tak adalah tiba-tiba kursi yang ni menghadap ke tingkap ke so lain dah. Ni dia pun menghadap yang sama. Kan? Okey, tengok pula yang seterusnya lagi. Kesatuan pada ulangan corak sarung cushion. Okey, awak tengok pada sarung ni. Dia punya corak. Okey, kalau tepi ni sama tepi ni. Kesatuan ni, senang cerita, benda yang awak nampak dia tak berpisah-pisah. Ha. Dia stick pada satu tempat tu dan dia tak nampak serabut. Ha. Tu maksud kesatuan. Okay, tengok lagi. Kat sini pula. Okay, jadi pada buatan manusia ni, pada karya seni visual. Okay, ni pada ulangan motif. Nampak? Ni lah motif. Motif tu maksudnya corak tu lah. Ha. Dia buat sama. So, kesatuan ni dah gabung ke dah pelbagai seni punya prinsip ke dalam ni. Okay? Okay, kesatuan pada figura dalam karya seni visual 2D. Ha, siri apa ni? Siri nelayan pantai timur, cat air atas kertas. Ha. Kesatuan ni macam mana? Semua orang berada dekat tengah. Ini pula kesatuan pada bentuk dalam karya seni visual 3D. Nampak? Dia menghadap yang sama je semua kan? Ha. Saya rasa awak faham dah apa maksud kesatuan tu. Okay, kita tengok dulu. Kita tengok pula fungsi kesatuan. Kenapa dia orang buat kesatuan kan? Apa fungsi dia? Okey, fungsi dia yang pertama,
menimbulkan suasana yang tenteram dan selesa. Ha, bila awak tengok tu, awak tak nampaklah serabut. Macam contoh ini kan. Kesatuan ni dekat sini. Ni dah kumpul dah semua tu kat sini. Ini pula, memberikan rasa harmoni kepada suatu imej visual. Ha. Kat sini. Kesatuan menjadikan karya lebih tersusun dan mudah difahami, betul? Bila awak tengok tu, nampaklah benda tu tersusun, tak nampak serabut. Ha, itu fungsi dia, kesatuan. Okey, teknik penghasilan kesatuan. Macam mana kita nak buat sesuatu karya yang ada prinsip kesatuan? Okey, kita tengok kat sini. Yang pertama, kesatuan melalui jalinan. Ha, tengok. Corak dia sama. Macam contoh kalau yang tepi ni, corak tepi ni lah. Tepi ni, yang ni. So, dia sama. Kita tengok lagi pula. Kesatuan melalui garisan. Kalau awak perasan, memanglah dia, dia buat apa, huruf-huruf ni. Huruf ni kan? Sa, apa semua tu. Dia buat kat tengah. Ha. Melalui garisan, dia boleh buat garisan. Dia nak buat melalui jalinan, jalinan corak lah. Nak buat garisan boleh, nak buat bentuk-bentuk pun boleh. Nak buat apa lagi? Nak buat apa? Warna boleh. Nampak ni? Endau romping. Agak-agak ni pulau ke apa? Okey, ni pula melalui rupa, melalui corak. So, banyak cara untuk hasilkan kesatuan. Okay. Itu sahaja. So cikgu nak awak jawab soalan dalam Google Meet. Google Meet pula, Google Form yang cikgu sediakan. Kalau tak faham boleh tanya cikgu. Kalau rasa macam tiba-tiba terfikir pun, eh tak faham lah tadi, ha, boleh juga tanya cikgu. Bila-bila masa pun boleh. Okay, itu sahaja. Moga semua dapat faham, okey? Assalamualaikum.